Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara yang amat dihormati semua, tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi berkaitan dengan wakil rakyat daripada Perikatan Nasional, khususnya Bersatu. Setakat ini menjadi 7 wakil rakyat, yaitu 6 ahli parlimen Bersatu, dan juga satu ADUN Bersatu yang sah menyatakan sokongan kepada pimpinan kerajaan. 6 MP menyatakan sokongan terhadap Anwar Ibrahim, manakala satu ADUN Bersatu daripada Selangor menyatakan sokongan kepada Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Nah, akhirnya berkaitan dengan ini, Muhyiddin Yassin mencabar Kerajaan Persekutuan. Dalam artikel daripada Malaysia Kini, Perdana Menteri Anwar Ibrahim juga dalam satu kenyataan yang pasti membuatkan ramai meroyan, terutamanya penyokong-penyokong Bersatu dan penyokong-penyokong Muhyiddin Yassin. Artikel daripada Malaysia Kini, ramai dah mula hilang keyakinan pada Bersatu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, semakin ramai orang sudah hilang keyakinan kepada pembangkang, terutama Parti Bersatu, selepas beberapa ahli parlimen dan ADUN, ahli Dewan Undangan Negeri Perikatan Nasional, menyatakan pendirian menyokong kerajaan. Mengulas kenyataan pengerus CPN Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mencabar Kerajaan Persekutuan untuk mengisytihar 6 kerusi parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri dikosongkan. Anwar berkata perkara itu terpulang kepada ahli parlimen serta ADUN terbabit. Rupanya Muhyiddin Yassin di dalam perjumpaan, rasanya di dalam perjumpaan Wakil Rakyat PN, membuat kenyataan ataupun mencabar Kerajaan Persekutuan bagi mengisytiharkan 7 kerusi wakil rakyat itu dikosongkan. Tetapi Anwar berkata, perkara itu terpulang kepada ahli parlimen serta ADUN terbabit. Menurut Anwar Ibrahim, yang pasti membuat Muhyiddin Yassin meroyan, orang sudah hilang keyakinan kepada Bersatu terutamanya. Kata beliau kepada pemberita selepas menghadiri Majlis Rama Mesra bersama PDRM di Bukit Mertajam. 6 ahli parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri yaitu Datuk Syed Abu Hussein, Bukit Gantang, MP Bukit Gantang, MP Gua Musang, MP Tanjung Karang, MP Jeli, MP Kuala Kangsar dan juga MP Labuan. Manakala ADUN yang terbabit pula ialah Datuk Abdul Rashid Asari dari Selat Kelang. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan ini, akhirnya Anwar Ibrahim bersuara berkaitan dengan wakil rakyat ataupun 6 ahli parlimen ini yang menyatakan sokongan terhadap Anwar Ibrahim, di mana kita dapat lihat mereka ini berpaling tanda. Akhirnya Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat keputusan yang pasti mengejutkan Muhyiddin Yassin, yang pasti menggemparkan politik Malaysia, rasanya pasti juga menggemparkan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Artikel daripada Malaysia Kini, ramai dah mula hilang keyakinan pada Bersatu. Adakah ini akan membawa kepada kejatuhan Bersatu dan Perikatan Nasional? Saudara-saudara yang amat dihormati, apa komen anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati semua. Ini satu lagi kejutan terbaru untuk Bersatu dan sudah pastinya untuk Presiden Bersatu sendiri, yaitu pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin. Baru-baru ini, Muhyiddin Yassin, bekas Perdana Menteri itu, mencabar kerajaan untuk mengosongkan 7 kerusi Wakil Rakyat Perikatan Nasional yang menyatakan sokongan terhadap kerajaan. Namun Anwar Ibrahim akhirnya membalas berkata bahawa itu terpulang daripada ahli parlimen dan ADUN tersebut.
Nah, satu dapatan saya daripada Harapan Daily yang pasti mengejutkan Muhyiddin Yassin. Satu artikel daripada Harapan Daily menyatakan, cermin diri dulu Muhyiddin. Hasan Karim, PH Pasir Gudang, meminta pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin supaya mencermin diri berkenaan dakwaan yang dibuat oleh pemimpin pembangkang tersebut terhadap kerajaan. Jadi apabila di konvensyen PN, bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin menuduh dan mendakwa kerajaan Madani pimpinan Anwar yang mentadbir sekarang sebagai menekan kebebasan dan tidak demokratik, maka saya fikir ada moleknya Muhyiddin Yassin melihat rekod lampaunya sendiri. Hasan menceritakan pengalamannya di bawah pemerintahan PN. Ketika itu Perdana Menteri adalah Muhyiddin. Pada satu hari saya berlepas selepas subuh dari Johor untuk ke sidang parlimen di KL. Sesampainya saya di bulatan jalan parlimen, polis-polis FRU lengkap dengan senapang dan perisai menghalang saya masuk ke parlimen. Saya dapati kemudian semua ahli parlimen juga disekat masuk, termasuklah Anwar Ibrahim, ahli parlimen Port Dickson, dan Dr. Mahathir Mohamad, ahli parlimen Langkawi dan bekas Perdana Menteri ke-7. Kami diberitahu bahawa parlimen telah digantung dan Perdana Menteri ke-8 Muhyiddin Yassin telah mengisytiharkan darurat di seluruh Malaysia. Pada saya selaku ahli parlimen Pasir Gudang yang telah dipilih rakyat, bahwa tindakan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin ketika itu adalah tidak demokratik dan menekan kebebasan parlimen. Nah, kita kembali kepada kenyataan Muhyiddin Yassin yang dikongsikan daripada artikel Harapan Daily ini. Hasan Karim yang meminta pengerusi PN Muhyiddin Yassin supaya mencerminkan diri berkenaan dakwaan yang dibuat beliau. Nah, saudara-saudara, apabila di konvensyen PN, bekas PM Muhyiddin Yassin menuduh dan mendakwa kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim hari ini sebagai menekan kebebasan dan tidak demokratik. Namun melalui cerita daripada Hasan Karim, seolah-olah bahwa Muhyiddin Yassin sudah terlupa bahwa pimpinannya yang dahulu juga pernah menjadi kecaman ramai, yang juga salah satu bukti ataupun kenyataan di mana Muhyiddin Yassin cermin diri dahulu menurut Hasan Karim. Itu adalah cerita Hasan Karim yang pasti membuatkan Muhyiddin Yassin terkejut, meroyan, dan mungkin sampai kehairanan. Nah, adakah selepas ini ada yang kata Muhyiddin Yassin ini sudah nyanyukkah, sudah lalikah sebab disebabkan membuat kenyataan seolah-olah beliau ini tidak pernah melakukan apa yang dilakukan Anwar Ibrahim hari ini. Nah, itu menjadi persoalannya, saudara-saudara. Apa komen Anda? Untuk berita sepenuhnya, Anda boleh lawat harapandaily.com. Sekian saja, terima kasih.